Adakah adik-adik tahu berapa orang Perdana Menteri di negara kita? Perdana Menteri Kebanggaan Negara. Sejak tahun 1957 hingga tahun 2021, negara kita mempunyai 9 orang Perdana Menteri. Perdana Menteri pertama ialah Tunku Abdul Rahman Putra Haji Ibni Almarhum Sultan Abdul Hamid Halim Shah. Beliau menjadi Ketua Menteri Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1955 dan Perdana Menteri dari 31 Ogos 1957 hingga 22 September 1970. Beliau diberi gelaran Bapa Kemerdekaan pada 30 Ogos 1957 di Padang Kelab Selangor. Apakah gelaran Tunku Abdul Rahman? Bapa Kemerdekaan. Merdeka! Ya, betul. Perdana Menteri yang kedua, Tun Abdul Razak bin Hussein. Beliau menjadi Perdana Menteri dari 22 September 1970 hingga 14 Januari 1976. Beliau mendapat gelaran Bapa Pembangunan atas sumbangan beliau. Gelaran Tun Abdul Razak ialah Bapa Pembangunan? Ya! Perdana Menteri yang ketiga ialah Tun Hussein bin On. Beliau menjadi Perdana Menteri dari 15 Januari 1976 hingga 16 Julai 1981. Beliau mendapat gelaran Bapa Pembaduan atas sumbangan beliau kepada negara. Bapa Pembaduan gelaran Tun Hussein bin On? Ya, bagus. Perdana Menteri yang keempat pula, Tun Dr. Mahathir bin Mohamad. Beliau menjadi Perdana Menteri dari 16 Julai 1961 hingga 30 Oktober 2003. Beliau mendapat gelaran Bapa Pembangunan atas sumbangan beliau kepada negara. Gelaran Tun Dr. Mahathir ialah Bapa Pembangunan? Ya, memang betul. Perdana Menteri yang kelima ialah Tun Abdullah bin Ahmad Badawi. Beliau menjadi Perdana Menteri dari 31 Oktober 2003 hingga 3 April 2009. Beliau mendapat gelaran Bapa Pembangunan pada insan atas sumbangan beliau kepada pembangunan negara. Apakah gelaran Tun Abdullah? Bapa Pembangunan modal insan. Ya, syabas. Perdana Menteri yang ke-6 pula, Dato' Sri Mohamed Najib bin Tun Abdul Razak. Beliau menjadi Perdana Menteri dari 3 April 2009 hingga 9 Mei 2018. Beliau memperkenalkan gagasan Satu Malaysia. Perdana Menteri yang ketujuh pula, Tun Dr. Mahathir bin Mohamad. Beliau menjadi Perdana Menteri kali kedua pada 10 Mei 2018 hingga 24 Februari 2020. Beliau memperkenalkan wawasan kemakmuran bersama 2030. Menjadi Perdana Menteri kali kedua? Wah, hebatnya Tun Dr. Mahathir. Ya, memang hebat. Perdana Menteri yang ke-8 pula ialah Tan Sri Muhyiddin bin Mohamad Yassin. Beliau menjadi Perdana Menteri dari 1 Mac 2020 hingga 16 Ogos 2021. Perdana Menteri yang ke-9 pula ialah Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob. Beliau menjadi Perdana Menteri pada 20 Ogos 2021 sehingga kini. Inilah 9 orang Perdana Menteri di Malaysia sejak kemerdekaan pada tahun 1957 sehingga kini. Sekian, terima kasih.